Jom kita terokai konsep ayat aktif dan ayat pasif. Baiklah, kita pergi dahulu kepada maksud ayat aktif. Ayat aktif ialah ayat yang mengutamakan pelaku sebagai subjek dan kata kerja di dalam ayat tersebut mempunyai awalan men seperti me, mem, men dan meng. Berikut ialah contoh kata kerja bagi imbuhan me seperti menanam dan merancang. Manakala bagi imbuhan mem Seperti memilih dan membaca Yang ketiga Imbuhan meng Seperti mengolah, mengubah dan mengisi Manakala bagi imbuhan menge pula Seperti perkataan mengebom, mengehat dan mengesur Mari kita telusuri pula maksud ayat pasif Baiklah Ayat pasif ialah ayat yang mengutamakan objek sebagai judul atau unsur yang diterangkan. Ayat ini mengandungi kata kerja tanpa awalan atau kata kerja yang berawalan di berserta dengan kata sendi oleh. Ia berbeza dengan ayat aktif yang menekankan subjek. Ayat pasif lebih menekankan objek. Dengan memahami perbezaan ini, murid-murid dapat membina ayat yang lebih berkesan dalam perbualan harian. Baiklah, seterusnya kita pergi pula kepada kata ganti nama diri. Kata ganti nama diri terbahagi kepada tiga iaitu kata ganti nama diri yang pertama, kata ganti nama diri yang kedua dan kata ganti nama diri yang ketiga. Bagi kata ganti nama diri yang pertama contohnya seperti aku, beta, daku, hamba, kita, kami, patik. Manakala bagi kata ganti nama diri yang kedua ialah anda, awak, dikau, engkau, kalian, kamu dan tuanku. Seterusnya, kata ganti nama diri yang ketiga seperti baginda, beliau, dia, ia dan mereka. Ingat murid-murid, penggunaan kata ganti nama diri ini penting dalam subjek bahasa Melayu. Berikut merupakan tips-tips penting penukaran ayat aktif kepada ayat pasif Baiklah, kita akan tekankan 5 tips penting bagi topik ini. Murid-murid sila beri perhatian dan catat nota-nota penting. Baiklah, yang pertama, murid-murid perlu boleh membezakan jenis kata ganti nama diri. Seperti yang terdapat pada slide sebelum ini, terdapat 3 jenis kata ganti nama diri. Yang kedua, murid-murid perlu mengenal pasti dan melabelkan subjek kata kerja, objek dan keterangan. Tips yang ketiga, kata kerja perlu ditukar kepada bentuk pasif yang sesuai. Dan yang keempat, kata kerja perlulah ditandai oleh perkataan di dan oleh kecuali dalam ayat pasif diri pertama dan kedua. Dan murid-murid perlu memastikan Ayat ini masih gramatis dan jelas selepas melakukan penukaran ayat ini. Dengan memahami tips-tips ini, kita dapat menghasilkan ayat pasif yang tepat dan berkesan. Baiklah murid-murid. Seterusnya kita akan pergi ke bahagian uji minda untuk menguji kefahaman murid-murid tentang ayat aktif dan ayat pasif. Mari kita lihat beberapa paparan contoh ayat di bawah. Baiklah, bagi ayat bagi soalan pertama, pilih ayat aktif yang betul. Terdapat empat pilihan bagi soalan ini. Yang pertama, Ali membaca buku oleh adiknya. Yang kedua, Ali menanam pokok bunga di taman. Malakala yang ketiga, pokok bunga ditanam oleh nenek. Dan yang terakhir sekali ialah surat itu dipuskan oleh posmen. Cuba murid-murid fikir untuk menjawab soalan ini. Cikgu berikan masa kepada murid-murid. Tepat, jawapannya ialah Ali menanam pokok bunga di taman. Selanjutnya, soalan kedua ialah Apakah ciri utama ayat pasif dalam bahasa Melayu? terdapat tiga pilihan di situ iaitu ayat yang mengutamakan subjek, ayat yang menggunakan kata kerja berawalan me dan yang ketiga ialah ayat yang dimulakan dengan objek. Murid-murid sila jawab soalan ini. Guru cikgu berikan masa kepada kamu untuk berfikir untuk memilih jawapan yang tepat. Baiklah, jawapannya ialah Ayat yang dimulakan dengan objek merupakan ciri utama ayat pasif dalam bahasa Melayu. Seterusnya, kita lihat pada contoh ayat. Ayat aktif: Kami menyertai program khidmat masyarakat untuk memupuk semangat patriotisme. Seperti yang kita lihat, Ayat ini bermula dengan subjek iaitu kami diikuti dengan kata kerja iaitu menyertai dan seterusnya objek iaitu program khidmat masyarakat dan akhir sekali ialah keterangan iaitu untuk memupuk semangat patriotisme. Ayat ini apabila kita tukarkan menjadi ayat pasif, kedudukan subjek itu akan berubah. Objek akan berada di hadapan ayat. Contohnya Program khidmat masyarakat kami sertai untuk memupuk semangat patriotisme. Urutan bagi ayat pasif ini ialah objek, subjek, kata kerja dan keterangan. Okey, kita pergi pula kepada formula ayat aktif dan ayat pasif. Ayat aktif susunannya ialah 1, 2, 3 dan 4. Okey. Uh, yang pertama ialah subjek diikuti dengan kata kerja, objek dan juga keterangan. Yang kedua, ayat pasif kata ganti nama diri pertama dan kedua, susunannya ialah 3, 1, 2, 4 iaitu dimulai dengan objek, diikuti dengan subjek, kata kerja dan keterangan. Dan yang ketiga ialah ayat pasif kata ganti nama diri ketiga dan kata nama. Urutannya ialah 3 2 1 4 iaitu objek diikuti dengan kata kerja, diikuti dengan subjek dan akhir sekali diikuti dengan keterangan.